Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen Esensi. Hampir RM500 juta itu nilai jangkaan subsidi beras import kepada Sabah, Sarawak dan Labuan tahun ini. Menteri KPDN memaklumkan bagi tempoh Oktober hingga Disember tahun lalu, kerajaan peruntuk RM92.84 juta bagi perbelanjaan subsidi barangan keperluan asas. Program intervensi dan mitigasi dilaksana bagi memastikan penduduk di wilayah itu mendapat akses kepada barang keperluan. Kurangkan beban ditanggung petani akibat bencana alam. Skim takaful tanaman padi bakal dilancar September ini sempena penganjuran MAHA 2024. Skim itu lebih komprehensif bagi menggantikan tabung bencana tanaman padi. Jelas Menteri KPKM, jumlah pampasan lebih tinggi hingga RM3,000 bagi setiap hektar semusim berbanding RM1,800 ketika ini. KDNK Digital disasar melepasi sasaran 25.5% menjelang 2025. Menteri Digital optimis ia mampu dicapai menerusi perluasan penggunaan 5G kepada perkhidmatan selain telekomunikasi. Digital Nasional Berhad telah merancang perluasan itu bersama-sama MCMC bagi mengenal pasti industri yang memerlukan akses 5G sekaligus menyediakan negara ke arah revolusi industri 4.0 dan teknologi masa depan. ASEAN Express, perkhidmatan kargo antarabangsa menghubungkan laluan darat Malaysia, Thailand, Laos dan juga China. Medium ini membuka lembaran baharu perkhidmatan logistik negara sekaligus melonjakkan hubungan perdagangan Malaysia-China. Jelas Menteri Pengangkutan, selain kos lebih jimat kepada perniagaan tempatan dan rakyat, ia juga mengurangkan masa transit barangan dengan ketara. 549 laman sesawang Lucah dan 1 laman sesawang Sumbang disekat MCMC sejak 1 Januari hingga 1 Jun lalu. Timbalan Menteri Komunikasi menyatakan tindakan diambil terhadap kandungan dalam talian yang melanggar peruntukan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Selain itu, kandungan yang menjual dan mempromosikan produk berkaitan seks turut diturunkan. Pekerja kilang dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Kota Tinggi atas dua pertuduhan memiliki bahan berkaitan kumpulan pengganas Daesh. Tertuduh didakwa mengikut perenggan 130JB-1A Kanun Keseksaan. 29 Julai ditetapkan sebutan semula kes untuk keputusan permohonan pemindahan perbicaraan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Di Mahkamah Tinggi Johor Bahru, hukuman denda terhadap responden pencemaran udara Pasir Gudang pada 2019 dinaikkan kepada RM80,000 setiap pertuduhan. Syarikat P-Tech Resources yang berhad diperintahkan membayar denda RM640,000 membabitkan 8 pertuduhan. Lelaki dipercayai menghantar bungkusan berisi objek menyerupai bahan letupan ke pejabat Motec Putrajaya diburu. Lakaran suspek dirakam di syarikat penghantaran di Sungai Buloh. Pada hari sama, bungkusan itu dihantar ke pejabat Datuk Seri Tiong King Sing. Ketua Polis Kuala Lumpur berkata orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan suspek boleh segera hubungi polis. Sementara itu, geng pecah rumah didalangi warga Amerika Latin diberkas. Suspek memecah masuk kediaman seorang ahli perniagaan di Bukit Damansara Mei lalu. Mangsa rugi RM7 juta. 7 individu diberkas sekitar ibu negara dan Thailand. Dalam perkembangan berasingan, PDRM menasihatkan penganjur perhimpunan aman di hadapan Kompleks Sri Perdana Putrajaya Sabtu ini tidak meneruskan hasrat itu. Jika ingkar, polis akan melakukan tindakan sewajarnya termasuk kawalan keselamatan dan proses menyurai orang ramai. Cubaan seludup pelbagai barangan termasuk air zam-zam dan rokok digagalkan kastam. 6 operasi berasingan dilakukan di Lembah Kelang melibatkan nilai rampasan kira-kira RM730,000. Antaranya, menurut penolong Ketua Pengarah Kastam Zon Tengah, ada gudang di Shah Alam yang menyorokkan air zam-zam dan disita kerana gagal mengemukakan bukti pengimportan. Suruhanjaya Security SC memfailkan saman sivil terhadap Datuk Dr. Yu Kuan Chon susulan penipuan dan manipulasi pasaran melibatkan saham Shangri-La Hotels Sendirian Berhad Shang. SC mendakwa defendant memperdagangkan saham hotel itu antara 1 Mac 2018 dan 24 Julai 2018 dengan cara yang menyebabkan lonjakan dalam jumlah dagangan dan harga saham Shang. Beliau didakwa berdagang dan berusniaga dalam saham Shang menggunakan 15 akaun sistem depository pusat dan
dalam tempoh berkenaan. KBDN Perak menyita 35 bungkus produk biskut yang menggunakan logo halal tidak sah bagi tujuan perdagangan. Pengarahnya berkata pemeriksaan dilakukan di sebuah kilang roti dan biskut di Jalan Pasar, Teluk Intan kira-kira pukul 11 pagi semalam. Nilai rampasan dianggarkan berjumlah lebih RM620. Kes disiasat di bawah Perintah Kurungan 8-A Perintah Perihal Dagangan, Kurungan Perakuan dan Penandaan Halal 2011. Hampir 1,400 notis saman dikeluarkan JPJ Perlis sejak operasi khas Hari Raya Aidiladha dilancarkan 10 Jun lalu. Tindakan dilaksana hasil pemeriksaan terhadap 12,900 kenderaan. Menurut pengarah JPJ Perlis, kesalahan tertinggi melibatkan kes cukai jalan tamat tempoh dengan 702 kes. 380 kes lagi membabitkan 9 kesalahan utama, antaranya menggunakan telefon bimbit semasa memandu dan melanggar lampu isyarat merah. Sebuah kapal tangki ditahan Maritim Malaysia pada kedudukan 55 Batu Nautika Barat Laut Kuala Baram. Pengarah Zon Maritim Miri berkata hasil pemeriksaan mendapati kapal tangki berkenaan dikendalikan seorang tekong bersama 3 kru yang kesemuanya warga Indonesia. Kes disiasat di bawah Akta Kawasan Larangan dan Tempat Larangan 1959, iaitu bersauh di kawasan larangan. Di Kedah pula, remaja lelaki maut selepas motosikal yang ditungganginya dirempuh kereta di kilometer 44.8 Jalan Persekutuan Alustar Butterworth berdekatan bidong. Ketua Polis Daerah Kuala Muda berkata nahas berlaku apabila motosikal mangsa dipercayai masuk di laluan bertentangan sebelum dirempuh kenderaan tersebut. Mayat lelaki dipercayai lelaki ditemukan terapung di perairan Paka Dungun, Terengganu. Mayat sudah mereput itu dilihat sekumpulan nelayan tempatan pada jarak kira-kira 5.3 Batu Nautika dari muara Sungai Paka pagi tadi. Bagaimanapun, akibat arus deras, Ketua Polis Daerah Dungun berkata mayat gagal dikesan. Usaha mencari giat dilakukan. Ini pula inisiatif menangani masalah kesihatan mata kanak-kanak sekolah rendah. Seramai 3,000 murid dari 5 buah sekolah di wilayah Persekutuan dipilih menyertai program Mata Hati Wilayah 2024. Menurut Menteri DJPM, 500 daripadanya akan menerima bantuan cermin mata percuma. Sementara itu, 1,488 pokok berusia sekitar ibu kota diperiksa sejak 2019 hingga kini. 173 daripadanya ditebang kerana dikategori berisiko tinggi. Penilaian turut dilakukan di BKL. Selain pemeriksaan berterusan akan dilakukan terhadap pokok berusia. Inisiatif Budi Madani di Johor, 1,102 pemohon direkodkan melalui sistem GeoAgro. Jabatan Pertanian Johor komited memastikan inisiatif dapat dipromosikan ke seluruh daerah melalui penganjuran program bersama komuniti dan pelbagai agensi lain. Antaranya program Rumah Terbuka Jabatan Pertanian yang bakal dianjurkan bulan depan di setiap daerah. Seramai 98,000 murid menerima manfaat menerusi program kesedaran HEAT. Program Kasih Remaja LPPKN ini, jelas Menteri KPWKM, mensasarkan 600,000 pelajar perempuan di sekolah seluruh negara. Mereka akan didedahkan pengetahuan berkaitan akses kepada alat kebersihan HEAT dan pendidikan kesihatan reproduktif dalam tempoh 3 tahun. Sementara itu, RM893 juta diperuntuk KPWKM bagi membantu lebih 540,000 penerima bantuan kebajikan. RM103 juta daripadanya bagi membantu kanak-kanak yang memerlukan. Golongan berpendapatan rendah di negara ini didapati semakin tidak mampu untuk memilih pemakanan sihat berikutan faktor kos, sekaligus mendorong ketidaksamaan dari segi nutrisi. Institut Penyelidikan Khazanah mendapati ia berpunca daripada peningkatan kos makanan sihat. Golongan yang memiliki masa terhad juga dikatakan cenderung memilih makanan segera atau diproses kerana lebih mudah diperoleh atas kekangan masa. Projek jalan yang menghubungkan Bukit Pacor ke laluan Persekutuan Seberang Perai Selatan dijangka siap sepenuhnya Februari depan. Projek yang menelan belanja lebih RM11 juta itu menggantikan laluan sedia ada yang sempit serta membahayakan penduduk sekitar. Timbalan Menteri Kerja Raya menyatakan projek berkenaan kini siap hampir 74% pembinaannya.
Indeks harga pengeluar IHPR Malaysia meningkat 1.4% pada Mei 2024 berbanding 1.9% bulan sebelumnya. Ketua Perangkawan berkata IHPR yang digunakan untuk mengukur perubahan harga barangan di peringkat pengeluar merekodkan peningkatan merentasi semua sektor. Pelombongan terus meningkat kepada 6.6% daripada bulan sebelumnya disumbangkan indeks pengekstrakan petroleum mentah dan pengekstrakan gas asli. Fitch Ratings mengekalkan penarafan kredit berdaulat Malaysia pada BBB tambah dengan prospek stabil disokong kepelbagaian ekonomi dan asas ekspor. Menurut pengarah bersekutu kedaulatan Asia Pasifik, prospek pertumbuhan jangka sederhana yang kukuh serta lebihan akaun semasa turut menyokong kekuatan penarafan. Agensi penarafan kredit itu menjangkakan KDNK akan pulih tahun ini disokong terutamanya permintaan domestik. 3.45 juta ahli KWSP membuat pilihan untuk mempunyai amount permulaan dalam akaun fleksibel. Ia membabitkan jumlah perpindahan daripada akaun sejahtera sebanyak RM10.86 bilion setakat 10 Jun. Kementerian Kewangan memaklumkan 2.93 juta ahli KWSP telah membuat pengeluaran melalui akaun fleksibel sebanyak RM6.98 bilion. KUSCOP menyeru golongan usahawan sosial untuk mendapatkan penarafan daripada kementerian itu. Menterinya berkata dengan penarafan itu, usahawan dapat meningkatkan kredibiliti mereka sebagai perusahaan sosial yang diiktiraf dan boleh dipercayai di dalam dan juga luar negara. Kementerian juga telah menambah baik kerangka penarafan perusahaan sosial agar proses penilaian penarafan menjadi lebih telus dan berkesan. Nilai ekspor industri nanas melonjak RM5.7 bilion malah. Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia turut merekodkan peningkatan kawasan tanaman kepada 18,000 hektar tahun lalu. Pengeluaran nanas pula lebih 440,000 metrik ton. Pelan terperinci dalam memacu pembangunan lebih mampan. Ke arah itu, Plan Malaysia memperuntukkan RM16 juta bagi pelaksanaan pembangunan PBT dalam menyediakan kajian rancangan tempatan tahun ini. Ia diberi kepada 6 PBT di seluruh negara. Malaysia konsisten menyokong Palestin diiktiraf sebagai anggota penuh PBB. Timbalan Menteri Luar berkata platform perbincangan di peringkat antarabangsa dimanfaat sebaiknya sebagai penyaluran sokongan ke arah usaha itu. Kuala Lumpur menyifatkan Palestin layak diberi pengiktirafan tersebut kerana konsisten dengan pendekatan keamanan meskipun berterusan diasah Israel. Beralih ke situasi terbaru di Gaza. Sekurang-kurangnya 8 rakyat Palestin terbunuh, manakala beberapa lagi cedera dalam serangan udara Israel di kem pelarian Jabalia. Sumber memaklumkan Zionis menyasarkan kawasan Al-Alami iaitu kem pelarian terbesar di Semenanjung. Angka kematian rakyat Palestin kini melonjak kepada 37,718 orang selain 86,377 lagi cedera sejak konflik tercetus. Manakala lebih 10,000 orang dikhuatiri tertimbus di bawah runtuhan. Tidak cukup di Gaza, Israel meneruskan kekejamannya di kawasan Baitul Maqdis. Tentera rejim bertindak menembak seorang rakyat Palestin di kakinya di kem Kalandia sebelum menahannya. Lelaki itu merupakan abang kepada seorang rakyat Palestin yang dibunuh Februari lalu. Sebelum itu, penduduk dikerah ke lorong kem ketika penembak tepat berada di atas bumbung sehingga ketegangan tercetus. 96% penduduk Gaza kini berdepan tahap kelaparan yang sangat melampau, manakala hampir setengah juta orang berada dalam keadaan bencana. Ketua Bantuan PBB berkata laporan penilaian keselamatan makanan di kawasan dikepung itu menunjukkan keadaan yang sangat kejam. Justru beliau menggesa kawasan sempadan segera dibuka dan keselamatan terhadap konvoi barangan terjamin. Baik, sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.